maaf saya lagi sekali. Ya, saya tidak suka sangat menyentuh sebenar-benarnya. Ya, demi Allah. Ya, sebab tu kadang-kadang saya suka, saya nak sentuh apa yang berlaku kadang-kadang, tapi saya berfikir beberapa kali takut-takut saya menjadi salah seorang daripada orang yang menjadi punca turunnya berterusan tak berhentinya bala. Tapi saya nak tegaskan lagi sekali, salah satu daripada apa yang akan mendatangkan bala kepada kita bila mana orang awam yang jahil itu menghina para alim ulama. Ya. Ini satu bala yang paling besar. Kerana tanpa ulama manusia itu akan jahil. Ya. Tanpa ulama kita akan jahil. Kalau bila mana kita jahil, seluruh hidup kita akan bahaya dunia dan akhirat kita. Ya, sebab itulah sesiapa yang menghina para alim ulama, kita nasihatkan supaya dia segera bertaubat. Ya, kerana apa? Kerana perangai buruk dia, perangai keji dia lah. Ya, ia akan menyebabkan Allah Ta'ala tidak ingin perkenankan doa-doa kita. Kenapa? Kerana para alim ulama ini. Ulama ni tuan-tuan dan puan-puan, saya selalu ulang bahawa bukan kita yang iktiraf. Kita yang jahil ini bukan kita yang iktiraf. Mana mungkin kita iktiraf seorang itu alim kalau kita tu jahil. Seorang doktor pakar yang boleh mengiktiraf doktor lain itu pakar. Seorang yang mahir boleh mengiktiraf orang lain juga mahir. Kalau kita yang tak tahu apa-apa, kita iktiraf dia mahir, apa yang kita iktiraf? Begitulah para alim ulama yang telah diiktiraf di peringkat dunia oleh para alim ulama yang lain. Tiba-tiba kita mengatakan bahawa kita menghina dan mencela, memakai hamun. Ini salah satu daripada bala yang paling besar yang sedang berlaku pada hari ini. Saya harap tuan-tuan sekalian mengambil tawakuf. Kita berhenti dulu dalam situasi apa yang ada pada hari ini agar negara kita selamat, rakyat seluruh negara kita selamat. Sama ada kita Muslim yang mukmin, ataupun sama ada non-Muslim yang ada di negara kita ini, kita harap semua selamat dan negara kita adalah negara yang selamat. Ya, bagi siapa yang mencintai negaranya, dan wajib kita mencintai negara kita. Bahkan dikatakan wajib kita pertahankan negara ini sampai ke akhir darah, titisan darah kita. Ini negara kita, tanah air kita. Ya, bila mana berlaku sesuatu di tanah air kita ini, kita kena sepakat sungguh-sungguh. Ya, supaya Allah Ta'ala menjaga negara kita ini. Ya, kerana apa yang datang kepada kita ini boleh melumpuhkan negara kita. Dan melumpuhkan pergerakan, ya, segala sudut, ekonominya, politiknya, sosialnya, kemasyarakatannya, ibadah terutamanya akan lumpuh kita. Maka sebab itulah kita berharap, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan kena kenal betul-betul ada setengah-setengah manusia ni. Kita kena kenal betul-betul. Di mana hati mereka? Di mana jiwa mereka? Ya, hidup dalam kebencian, hidup dalam dendam. Sehingga kan dalam situasi yang ada pada hari ini pun entah apa mereka faham, kita pun tak tahulah. Jadi minta maaf lagi sekali. Saya memohon maaf lagi sekali dan saya merayu kepada sesiapa sahaja, tolonglah. Ya, tolonglah kita berhenti sejenak, sayang pada negara kita, sayang kepada kaum muslimin yang ada di negara kita, sayang kepada rakyat di negara kita. Ya, supaya kita berhenti sejenak dan kita berpakat sungguh-sungguh memohon ampun pada Allah. Sekarang ini hanya Allah yang mampu membantu kita. Hanya Allah sahaja yang mampu membantu kita. Kalau Allah tengok diri kita buruk perangai, terutamanya dengan pewaris-pewaris nabinya, kekasihnya, buruk perangai dengan sesama umat Islam. Ada orang tengking, ya, polis terpaksa bekerja di jalan-jalan, duduk di jalan terpaksa berjauhan. Kita alhamdulillah dalam situasi hari ini kita dapat lihat anak isteri kita di depan mata kita. Ya, kita dapat jaga polis, doktor, ya, petugas-petugas di luar sana, askar-askar di luar sana, mereka berkorban diri dan masa kita untuk kita semua berjauhan dengan keluarga mereka. Tapi ada manusia yang perangai buruk, tengking polis dan sebagainya. Ya, ini salah satu daripada perangai-perangai buruk yang mesti dihentikan segera. Dan kalau boleh kita minta kerajaan mengambil manusia-manusia yang kurang hajar ini. Ya, bertindak kepada orang yang sepatutnya kita hargai mereka, muliakan mereka, hormat kepada mereka. Kita kena hormat kepada polis-polis yang sanggup bantu kita ke sana ke sini, menjaga keselamatan kita. Ya, askar-askar, rela-rela, dan yang berkait dengan sahabat-sahabat kita yang mencari rezeki, Grab dan sebagainya. Ya, tiba-tiba ada orang tidak ikut arahan. Ini suatu benda yang kita kata tolonglah. Ya, saya minta maaf kalau saya sebut begini terasa hati kepada semua. Tolonglah kita hormati sesama kita. Barulah kita akan selama mana kebencian yang ada dalam diri kita, selama itulah Allah Ta'ala tak akan menurunkan rahmat kepada kita.